Okey, pagi ni kita kat Tasik Biru dengan Ryan Kai. Kali ni kita bawa inflatable boat. Ni dia tengah pump. Tengah pump. Macam ni pump betul. Ni cheat. Ni. Mantap. Jadi kita kena pump sampai kedua-kedua ni hilang. Kita dah tunjukkan dia penuh tu. Tiga tempat kena pump. Ini semua untuk safety features lah ni. Sebab kalau satu bocor ada lagi dua. Okey, dah siap pump. Intake 3. Dia kalau kat sini boleh baca 495 pound untuk 3 orang. 225 kg lah untuk 3 orang. Thruster pun boleh muat untuk 1.5 HP, tapi kena belilah dia punya apa, transom tu. Buka dua tangan. Okey. Turun bukit ni. Boleh. Okey, try turun bukit. Slowly. Inflatable lah, siap. Seahawk 3. Okey, berjaya kita masuk air 3 orang. Sekarang nak try cast. 3 ke sempit sikit lah, tapi boleh je lah. Ya tak, Kai? Betul. Boat Shopee. Kita try boat Shopee. Try boat Shopee ni tu. Kali kedua kita try. Yang first kita try kat Bangi Lama ni, kita try kat Tasik Biru pula. Kita tengok test, macam mana. Test. Hari tu 2 orang ni, kita duduk 3 orang. 3 orang. Mantap. Sure. Okey je ni. Kak Ryan. Try dapat peacock dulu. Tasik Biru Kundang. Okey. Rod memang sama satu. Kena? Oh, kena tipu. Oh, jangan keluar lagi. Oh. Ya, yeah, very nice. Good size. Very nice peacock, man. Good size. On spin fly. Masukkan. Huh, ada size. Okey, lagi satu. Besar-besar ni banyak ni. Kita pun tengah strike tu. Strike, guys. Dua ekor. Sama saiz lah, lebih kurang. Dua. Tasik Birunya peacock boating. Betul. Size pun cantik, color pun cantik, siap-siap peacock dekat sini. Jom kita release. Kasih dia release. Ya. Okey, habis. Tamat mancing. Kita mancing setengah hari. So maintenance inflatable ni senang je. Bawa naik atas, lap macam ni. Lap bagi kering semua. Lepas tu jemur bagi kena angin dalam 10 minit. Semua dah kering, baru kita packing balik. Lap sekali belah dalam. Dalam ni. So kalau kita tak buat semua ni, besok-besok nak buat, boat ni akan jadi masam. Pasal dia getah kan, dia akan jadi masam nanti. So conclusion, boleh lah, enjoyable naik inflatable. Mula-mula memang rasa kurang selesa, tapi dia okey je lah. Dia okey je. Yang macam ni sebenarnya elok untuk 3 orang.
kalau bukan casting lah. Kalau casting elok dua orang sajalah. Jadi kita lapang sikit. Mantap.